Okay, Assalamualaikum dan selamat tengah hari So hari ni kita jumpa lagi lah untuk sambung kelas lecture kita uh, Kita akan sambung dengan uh, hmm. uh, topik yang seterusnya okay, Seperti yang saya dah share dalam uh, sharing kita pada pagi ni Pada tengah hari ni okay, Kita akan sambung sedikit lah Ini sebagai review balik okay, saya, saya, saya rasa para pelajar dah belajar banyak perkara Tetapi hari ni kita just nak review balik Okey, beberapa perkara yang penting dalam uh, asas lah asas uh, fundamental of design Berkenaan dengan element of art in digital artwork. Okey, ini uh, kita kata elemen yang asas lah kita ada elemen yang asas uh, yang yang digunakan pakai dalam membuat uh, satu karya uh, seni terutamanya seni digital lah dalam pembangunan uh, aplikasi dan juga uh, karya uh, dalam uh, Menggunakan ah, teknologi digital art lah Komputer nasional sebagainya Okay so uh, Untuk kita tengok juga Okay di sini uh, Kita terus lah Sebab kita ada dua topik hari ni uh, Element of art in design Dan juga fundamental of design Okay So boleh nampak eh? Boleh nampak ke tak boleh nampak Tapi tak apa diteruskan teruskan Okay Kalau tak nampak nanti bagi tahu eh Okay, so uh, element of art sebenarnya ada dua lah, dua kita tengok element dan juga principle So perkara ni perkara yang yang common lah, kebanyakan pelajar kita dah belajar, tapi just kita nak recap balik element-element ni juga penting, ah penting dalam kita uh, meng kita kata menilai ah, sesuatu uh, artwork yang kita bangunkan dan juga uh, panduan ah dalam membangunkan uh, digital artwork yang lebih convincing dan lebih menarik. Ha, dengan adaptasi beberapa elemen dan juga prinsipal ha, set. Okay. so untuk elemen ni saya tak nak pergi lebih lanjut saya just mention saja kita ada elemen dalam grafik kebanyakan awik sama ada digital ataupun non digital dia mesti ada line, shape, size, space color dan juga texture termasuk value Okay So, bila kita nak compose ni, kita kena juga merujuk kepada beberapa prinsipal lain. ya. Seperti utamanya dalam uh, termasuk balance ah ha, principle balance uh, contrast emphasize proportion propose proposition and pattern and gradient ah ha, so ini antara yang penting lah sebenarnya dia sama saja dengan uh, traditional artwork tetapi dia meng, kalau menggunakan digital ni kita lebih uh, mengambil kira uh, kemampuan sesuatu software tersebut dalam menterjemahkan kreativiti kita okey saya rasa para pelajar dah dah mahir sebenarnya. Okey, kalau kita tengok uh, element of art ah uh, individual contohnya kita tengok ah uh, kalau dalam slide tu kita tengok ada line, shape dan colours. Okey, kalau line dia satu line, sahaja, shape dia membentuk shape dan juga colours dia ada pelbagai colours. Value tu dia ada nilai uh, nilai kepada sesuatu artwork tersebut. Okey. Besar, kecil dan sebagainya. Form, bentuk dan juga Okay, kita tengok juga uh, texture. Okay, texture juga penting. Ha. Walaupun uh, kita nampak ha, secara uh, visualnya kita tak boleh rasa the texture. Tetapi kita boleh uh, lihat ha, texture tersebut. sama ada kasar, halus dan sebagainya. Licin dan sebagainya. Okay, space di mana kita nampak ruang. Ha, bila kita menerjemahkan kreativiti uh, kita dalam bentuk digital artwork. Okay, so ini contoh dia. Uh, definasi nanti boleh rujuklah di... di di apa slide yang untuk kita dapat? Eh. Just uh, saya just review sedikit. Eh. Okay line ni kita lihat uh, kita ada beberapa features. Okay line ni merupakan komponen paling asas lah elemen yang asas dalam artwork. Apa sahaja artwork tak termasuk juga digital artwork. Okay so line ada banyak lah so kita boleh explore creativity kita. Okay kalau kat, Di Biasanya boleh buat latihan, kadang-kadang mungkin sedikit berbeza. Okay, kaedah sekiranya kita menggunakan uh, kaedah tradisional atau menggunakan pen dan kertas, kita kalau menggunakan software tertentu, okay, mungkin uh, kaedahnya berbeza, tetapi elemennya yang sama. Okay, mungkin kita menggunakan stylus dan sebagainya. Okay, stylus mungkin dia bila kita uh, kata apa tekan tu dia lain dan sebagainya. Jadi, jadi itu antara kekangan lah yang berlaku, tetapi asasnya sama. Okey. Sebenarnya software yang dibangunkan ni adalah berdasarkan uh, requirement ataupun berdasarkan um, kita kata benda yang fizikal uh, ataupun yang realistik. Uh, sebenarnya kita imitate, uh, imitate maksudnya kita copy. Okey. Activity design secara uh, you know, paper based kepada digital artwork. Sekarang kalau dulu kita lukis di di canvas dan sebagainya tetapi dengan adanya kemajuan teknologi ni kita boleh melukis di atas kaca ataupun melukis di screen ataupun beberapa uh, device lain yang kita gunakan ok so ini contoh kita uh, mungkin boleh buat eksperimen kalau kata dah ada dua-dua platform ataupun dua-dua tools kita lukis benda yang sama di atas canvas kertas mungkin benda yang sama juga kita boleh lukis di atas ...a canvas kaca ataupun kita panggil screen. Paparan screen. Digital. Okay. So, ini contoh-contoh yang kita boleh buat. Okay. Vertical line dan sebagainya. Ini contoh line. Dia menggunakan line saja tetapi... ...gabungan line-line tersebut membentuk satu image ataupun portrait. Okay. Ini line horizontal. Ini vertical line. Dan juga... ...gabungan antara horizontal dan juga vertical line. Okay. Kita tengok kat sini... Uh kita ada beberapa kaedah sebenarnya bergantung kepada kreativiti ya creativity kreativiti para pelajar menghasilkan art ya. walaupun ada limitation tetapi please eh explore explore tools yang ada supaya kita boleh Memaksimalkan potensi software yang kita gunakan tu untuk menghasilkan satu karya yang uh, menarik ataupun yang uh, beyond our creativity okey a uh, saya just recap saja okey shape pun sama dia membentuk Uh, satu bentuk ah uh, shape is any form that occupies and define negative and positive space. Uh, itu secara definisi dia. Nanti boleh rujuk ah uh, di slide nanti sebab saya nak sambung terus dengan uh, design ah uh, principle of design. Okay, sebenarnya ada dua lah. Ada dua fundamental di uh, element lah uh, untuk uh, shape ni. Satu geometry shape dan juga organic. Okay, kalau geometry dia melihatkan bentuk-bentuk yang uh, Uh, Non-organik lah kebanyakannya Tetapi organik lebih kepada bentuk Seperti bentuk organik Seperti tumbuh-tumbuhan Okey, benda hidup lah uh, Dan sebagainya Okey uh, Element of up shape ni kita Kalau kita let uh, Walaupun kita menggunakan shape dan line saja, Kita boleh hasilkan satu karya yang Yang menarik uh, Dan juga uh, memenuhi nilai estetika uh, Dan juga uh, Apa mesej yang ingin kita sampaikan So bergantung kepada kreativiti juga Okay, ini contoh uh, geometric shape in art Okay, kita boleh terjemahkan shape ni dalam bentuk physical Okay, berbentuk three dimension Tetapi uh, dia ada limitation Tetapi kita boleh uh, guna juga untuk kita uh, terjemahkan dalam bentuk 3D Okey, ini pun sama sebab bila kita tengok paparan visual ni kita boleh tengok dia ada bentuk. Okey, bentuk. Dia tidak ada a uh, rupa lagi dan juga colors ah. colours uh. Colors juga uh, elemen seterusnya yang penting juga dia uh, memberi uh, satu nilai realistik lah uh. Sebab bila kita lihat ah, uh, kita lihat yang 3D yang kita nampak ni, mata kita melihat 3 dimension dimension. Okey. So ada color yang shape dia terang dan gelap dan sebagainya itu pun membentuk satu uh, jenis seni yang kita boleh guna secara kreatif. Kadang-kadang colors tu uh, menyerlahkan lagi okey, gambar sebenar ataupun uh, idea sebenar dalam uh, digital artwork kita. Okey. Dan uh, sebenarnya colors ni dia ada uh, frekuensi dia. Okey, sebenarnya yang kita lihat ni adalah reflection kepada cahaya white sunlight. Okey. Cuba bayangkanlah kalau kata di waktu petang, mungkin colours yang colours yang warnanya mungkin merah kita akan nampak sedikit pudar dan sebagainya. Dan kalau di waktu petang mungkin kita cahaya dia agak sama, mungkin warna yang sebenarnya kuning ataupun hijau dia akan nampak sedikit kelabu dan sebagainya. Jadi, sebenarnya cahaya ni adalah reflection kepada cahaya yang kita lihat contohnya kalau kita buka cahaya lampu warna merah di dalam bilik dan sebagainya mungkin color sebenar sesuatu uh, benda tersebut dia tidak dipancarkan kepada mata kita untuk kita proses color sebenar jadi kita boleh bermain dengan colors ni ini antara yang menarik juga elemen menarik dalam digital artwork boleh explore beberapa colors yang ada dalam palette palette yang terdapat dalam software uh, masing-masing lah masuk software apa yang kita gunakan adobe illustrator adobe uh, dan sebagainya okey so tengok kat sini kita ada frekuensi ya dia ada beberapa spektrum tertentu okey so mungkin boleh explore dan mungkin kita boleh uh, sekiranya kita faham ah uh, dia punya spektrum ni dia memudahkan kita untuk membuat editing uh, kepada colours ataupun uh, warna yang kita uh, cuba edit dalam software itu nanti Okay, kalau para pelajar perasan, uh, kita tengok ha, ada sesetengah videographer ataupun fotografer Bila kita tengok gambar yang telah diproses, dia kualiti dia meningkat Jadi dia bermain dengan colours kat sini okay. Dia ada uh, uh, tools yang kita boleh gunakan untuk editing dalam software, software tersebut So please uh, explore ha, supaya kita dapat belajar Sebab kalau nak tunjuk salah satu memang tak, tak sempat lah sebab banyak dan sebagainya Okay Okey, seterusnya ah ha, ini ini tadi saya cakap tadi. Mata kita yang memproses ah ha, reflection color tersebut. Ah ha, ini kalau kita explore lagi lah berkenaan dengan color. Okey. Dan uh, ada beberapa uh, teori color lah ha, Kita campur ni jadi apa sebagainya Saya rasa para pelajar uh, terutamanya yang dari bidang arts uh, ha, ha, Ataupun ambil seni lukis Ataupun seni seni uh, reka bentuk dan sebagainya Telah belajar benda ni Jadi please uh, review balik Mungkin ada manfaatnya untuk kita bangunkan satu digital artwork yang lebih kreatif eh? cuba explore ok, ini contohlah kalau kita gabungkan beberapa colour sebagainya, dia menghasilkan satu colour uh, tertia uh, colour sekunder dan sebagainya so, colour asas kita hanyalah uh, tiga sahaja, tetapi mungkin bila kita gabungkan colour-colour tersebut, dia uh, membentuk satu colour baru sama juga, uh, kita gabungkan uh, itu secara fizikal tetapi di dalam software tersebut, dia ada palette-palette uh, tertentu yang kita boleh laras Okey kita boleh laras warna apa yang kita guna ataupun untuk kita edit. Okey. Ah, ini contoh ah, menggunakan perbezaan antara RGB color dan juga colors yang telah di mixture kan ataupun bila kita print. And then satu lagi kalau kita paparkan okey kemungkinan berbeza dengan apa yang dicetak. And then paparan juga bergantung ke paparan digital juga bergantung kepada uh, jenis screen. Okay Yang memaparkan ya, Kandungan digital artwork tersebut That's why Kalau kita tengok Kita ada Kalau di screen komputer uh, Ataupun uh, Smartphone Ada uh, Beberapa jenis lah Saya pun tak pasti uh, Omelette Apa dan sebagainya Yang tu kan banyak kan Bila kita tengok Review-review uh, Untuk uh, Smartphone Ataupun Screen television Ataupun Screen monitor Sebagainya Dia ada uh, Spesifikasi uh, Paparan digital tersebut Ataupun Screen Okay dan uh, ini contoh juga okey kita tengok ini contoh okey contoh uh, perbezaan ha. kalau dekat sini kita amat sukar untuk kita lihat perbezaan tetapi kalau kita buka fail-fail yang dinyatakan ni eh, fail-fail berbeza ni dalam software terutamanya software Adobe Illustrator ataupun Adobe Photoshop kita boleh tengok perbezaan dari sudut dia punya histogram dia ha. dia, dia ada satu uh, features yang kita boleh tengok ha nilai nilai berapakah colours yang digunakan dalam setiap uh, uh, gambar yang dihasilkan ataupun digital artwork yang dihasilkan okey ini pun satu lagi kita tengok okey kita boleh buat manipulation dan sebagainya menjadi lebih mudah okey RGB versus CMYK ha, sebenarnya kita kena kena pasti jenis artwork apa yang ingin kita hasilkan okey sama ada uh, kita nak highlight like, ha? RGB color ataupun CMY colors. Ha? So uh, biasanya untuk printing kita guna CMYK lah ha. Cyan ha? magenta yellow key black ha? sebab itu merupakan uh, warna untuk cetakan. Okey dan untuk paparan mungkin kita boleh guna uh, red green blue lah ha? sebab dia ada sedikit perbezaan. Nanti boleh buat eksperimen sebenarnya. Okey, yang tu kita boleh buat eksperimen eh, ha? boleh explore dan sebagainya. Hai ini contoh color-color saya rasa tak perlu berlanjut dengan colors ni semua ada rujukan di sini kita boleh tengok ah ha. ini mode ah ha. mode kepada color tersebut Kalau blue merupakan kita uh, lebih kepada nampak ha. smart trust sebagainya kalau merah mungkin dia menterjemahkan colors untuk untuk love okey black mungkin kita nak highlight sesuatu perkara kalau green mungkin kita nak buat satu digital artwork yang berkonsepkan uh, Uh, environmental okey ataupun nampak uh, restful dan sebagainya. Kalau yellow kita boleh highlight a uh, uh, berbentuk energetic, uh, fresh. Okey, orange pun sama, pink uh, mungkin kita nak highlight emotion kita dan purple juga dia lebih kepada uh, something yang luxury ataupun bila purple ni nampak eksklusiflah nampak. So saya yakin para pelajar dah mahir untuk buat combination kombina ni. Tetapi dengan menggunakan software kita boleh hasilkan lebih banyak lagi ya. Ha? Uh, dia punya tone-tone colors ataupun warna ya kita boleh gunakan. Okey, yang penting adalah kreativiti pelajar. Okey, uh, kita juga boleh uh, edit okey dalam software tersebut lightness dan juga darkness of the colors. Okey, uh, ini pun uh, memain peranan lah okey, uh, membentuk 3D dan sebagainya. Jadi dia bermain dengan ilusi optik juga. Okey. Dan uh, kita tengok satu lagi uh, elemen adalah tone, uh, value dan sebagainya. So ini kita lihat dari aspek uh, tertentu. Kalau kata kita nak wujudkan satu uh, paparan visual yang berbentuk three dimension, uh, dia ada sedikit uh, editing yang diperlukan dan sebenarnya untuk 3D ni kita dah ada software banyak dah yang boleh uh, proses, uh, boleh proses Uh, gambar yang 2D menjadi 3D dan sebagainya. Sebenarnya software di luar sana banyak, uh, banyak yang kita boleh gunakan. Yang penting adalah bagaimana kita mengenal pasti uh, kelebihan ataupun fungsi software tersebut untuk kita, membantu kita menterjemahkan hasil karya digital kita supaya lebih convincing dan lebih orang kata kreatif dan meyakinkan. Okey, a uh, yang lain saya rasa yang boleh uh, tengok sendiri sebab benda ni lebih kepada uh, kreativiti uh, masing-masing. Yang penting perkara asas yang ingin saya terangkan saya telah nyatakan tadi. Uh, texture pun sama. Walaupun kita tak boleh sentuh that texture tetapi paparan visual digital artwork ni dia boleh uh, memproses atau menterjemahkan uh, sesuatu uh, digital artwork itu supaya nampak teksturnya. Okay, sebab dia bermain dengan visual. Kadang-kadang kita nampak benda tu ada tekstur tetapi bila kita rasa dia licin. Contohnya kalau kita tengok, pernah pergi kedai Eko tak? Ha? Kedai Eko, kedai mana-mana dia jual kan? Ada macam tika getah ke ataupun mungkin pelapik sebagainya. Dia bermain dengan uh, cetakan di situ. Kita nampak macam ada tekstur. Nampak macam ada... Uh, panggil capet dan sebagainya tu. Jadi sebenarnya dia ada hanyalah cetakan saja. Jadi itu pun uh, memberi uh, efek eh, kepada visual texture. Kita nampak. Okay? Macam wallpaper lah pun sama kita nampak macam nampak ada texture. Sebenarnya dia licin je, dia tak ada texture dan sebagainya. So ini antara contoh-contoh uh, texture yang kita boleh uh, lihat dan uh, sebenarnya texture ni kita boleh buat sendiri ya kita tengok dan, dan kita boleh imitate ya the real texture yang ada contoh texture uh, apa tekstur batang pokok uh, texture pasir batu dan sebagainya kita boleh uh, terjemahkan dalam digital artwork ni dengan mudah sekali. Okey satu lagi elemen adalah space ya space juga penting okey space juga penting sebab dia nak nak tunjukkan walaupun kita mungkin dalam karya digital awak kita kita nak tunjuk ada ruang dia nampak ruang contohnya kita nak karya kita tu dia ada dimension yang yang dipanggil space tu untuk di highlightkan jadi kita boleh guna juga sebenarnya dia lagi mudah menggunakan software ni sebabnya ok sebabnya kita boleh kita boleh apa tu membuat editing tu dengan mudah kadang-kadang dia dah membantu memberi panduan kepada kita dalam kita menghasilkan okey menghasilkan sesuatu uh, digital artwork tersebut. Okey ini antara contoh contoh lah, ha yang menunjukkan space lah contohnya kalau kita tengok kat sini yang uh, square box ni bila kita tambah beberapa line saja dia dah nampak ruang di situ. Okey ruang. So sama jugaklah saya rasa semua artis-artis yang yang dah dah mahir ya, dia dah tahu ini antara basic cuma saya nak highlight saja Okay dalam kelas pada minggu ini perlu ada pertimbangan kepada elemen-elemen artwork ya, yang konvensional ni dalam menghasilkan ya, digital artwork para pelajar masing-masing. Okey, white space, tip dan sebagainya yang ni saya skip saja. Ha, satu lagi adalah size. Kadang-kadang size ni memainkan peranan lah. tetapi kalau karya-karya artwork ataupun karya kreatif Kadang-kadang saiz ni tak perlulah saiz yang realistik. Mungkin ada message tertentu yang ingin disampaikan eh, menerusi digital artwork tersebut. Sebab bila kita bercakap berkenaan dengan art dan design, dia memang something yang uh, kita kata tidak ada betul atau salah. Lah, eh. Ini bergantung kepada macam mana you express. You punya artwork dalam bentuk visual, visual tersebut. Ah ha, ini pun contoh example ah ha, gabungan antara size dan juga size kecil besar dan size kecil termasuk uh, gabungan ah ha, uh, dia punya karakter ataupun kita panggil uh, this small uh, colors dan juga shading tersebut. Okey. Ini pun sama. Okey, saya rasa uh, untuk uh, element of artwork design ni ya? ada soalan tak? Ada soalan tak? Saya rasa ini recap saja sebelum saya nak pergi kepada topik seterusnya. Saya ingat saya ada 5 minit saja lagi saya akan teruskanlah untuk uh, design principle. Okey, ada soalan? Okey, tak ada saya akan Tak, okay. tak ada. Okey. Saya akan sambung sedikit. Okey, digital artwork uh, fundamental of design principle ah eh? okey bagi fundamental of design principle ni okey sebenarnya dia uh, sebelum kita nak buat sesuatu uh, digital artwork ni kita kena tahu the principle of design kadang-kadang gabungan kepada beberapa principle of design ni boleh menghasilkan sesuatu yang di luar imaginasi ataupun something yang yang beyond our creativity okey a uh, secara prinsipalnya bila kita tengok dia ada beberapa uh, perkara lah apabila kita gabungkan prinsip-prinsip ni dia boleh menghasilkan satu composition yang yang luar biasa okey great composition dan uh, asasnya adalah beberapa perkara ni lah unity ataupun harmony balance emphasize contrast variety uh, proportion Rhythm dan juga movement Sama lah saya dah explain tadi di awal lecture kita Mungkin saya nak uh, Huraikan sedikit Okay So sebenarnya design of principle ni Is a uh, Design uh, organized in the individual part Maksudnya kat sini dia boleh berdiri sendiri Maksudnya kalau kata design kita tu mungkin nak, nak Highlight dari sudut balance dan sebagainya Mungkin dalam karya artwork kita tersebut kita emphasize on the balance, okay balance dan sebagainya. Maksudnya dia seimbang. Eh? Kalau dalam design kita tu kita nak menggunakan kaedah kontras sebagainya, design kita mungkin kita ada mungkin kontra, kontra sama ada dalam aspek colors ataupun kontra dari aspek uh, the design itself ataupun subject yang kita buat ataupun yang kita bangunkan. Okay, kalau emphasize pun sama juga movement something yang kita lihat benda tu seolah-olah dia bergeraklah ada ada elemen movement tersebut kalau pattern dia lebih ber, lebih kepada berulang. Eh. kalau rhythm bila kita lihat sesuatu uh, digital artwork tersebut kita boleh nampak ada rhythm uh, rhythm ni apa nanti boleh cari dan yang terakhir adalah unity mungkin saya akan bagi contoh saja manakan masa pun uh, tak cukup lagi dan mungkin boleh rujuk juga nanti saya akan share video uh, lecture pada mi, pada minggu ini kepada para pelajar untuk rujukkan nanti dan slide boleh rujuk di website yang dipaparkan. Okay. Okay. Seterusnya adalah balance lah kita pergi yang pertama lah balance. Ha? Saya pergi pada contoh terus tak perlu nak urai. Dan principle of balance ni kat sini. Kalau gambar uh, organik ataupun gambar berkaitan dengan uh, ...bunga sebagainya... ...dia ada... ...keseimbangan... Eh, ...di antara... Uh, ...subjek yang kita highlight tersebut. Okey, sama ada keseimbangan dari sudut uh, objek tersebut... ...ataupun keseimbangan dari aspek colours dan sebagainya. Okey, dia ada dua juga. Satu, simetri dan juga... Uh, ...non-simetri. Okey, element can be uh, centered... ...and can be divided into both horizontal. Sama ada secara horizontal... Okey melintang ataupun secara vertikal atau menegak. Okey, uh, sometimes kita nak a uh, gunakan uh, benda ni supaya dia nampak uh, orang kata biasanya yang seimbang ni biasanya orang akan nampak perfect. Something yang perfect ataupun lengkap. Okey. Nah ini contoh dia. Okey contoh uh, prinsi, uh, macam mana kita nak uh, apply this principle of design. Kalau informal balance mungkin dia lebih asymmetry. Okey uh, seperti dalam gambar ni ah uh, gambar yang saya tunjukkan ni slide ni Kalau informal balance uh, macam ni sama juga dia menggunakan cermin ni dia nampak uh, dia still ada elemen balance tersebut tetapi secara tidak formal Okey nanti mungkin boleh uh, explore dan juga mungkin boleh uh, boleh cari beberapa contoh dan tengok persamaan dan juga perbezaan tu nanti Okay, balance ni sebenarnya Kita um, Lihat dari aspek Dua lah, objek ataupun Composition dia Okay Sama ada dari sudut dia punya Kita panggil layout uh, Layout sesuatu objek ataupun Pembahagian objek tersebut Dia balance dan sebagainya Okay, asymmetry balance uh, Biasanya dia nampak uh, Balance yang lebih Ni lah, ha, lebih ni Dan uh, normally kita akan tengok dari benda yang natural ha. Okay, natural Ada kelas ke nanti? Saya sambung lagi 5 minit boleh? Boleh Okay Boleh Okay. Saya nak tanya ni contoh ni Kalau gambar ni kita ambil sebenarnya digital artwork ni Sama ada kita lukis ataupun sama ada kita trace Ataupun sama ada kita ambil gambar okay. Kalau gambar sebenarnya dia melukis juga okay. Dia melibat melukis dengan cahaya okay. Ibarat melukis dengan cahaya So kalau yang ni kita nampak macam mana gambar ni Objek ni Kita boleh kategorikan sebagai apa Simetri kan Ataupun balance Okay dia ada balance Okay kalau kita bahagi dua Dia almost seimbang Jadi itu konsep uh, balance Seimbang Okey biasanya kalau yang tadi dia lebih uh, uh Asymmetrical balance lah Okey Ini macam mana Ini radical balance Maksudnya balance dari sudut apa ni Kalau kita nak tengok ni Dari sudut apa Objek dia Kita tak kira macam mana Okey, kalau kita tengok yang ni, okey gambar yang ni yang saya paparkan ni, okey. Dia lebih kepada radical balance. Okey. Sebab dia imply the circular and repeating element. Elemen yang sama diulangkan. Okey, tetapi dia ada beberapa uh, grup tertentu. Okey. Okey, ini ni pun satu lagi contoh balance ha, dalam reka bentuk. Kalau kita tengok a uh, bird eye view, okey gambar uh, design dia, kalau kita buat cross section, ha, cross section ni maksudnya bila kita bahagi dua ke, kita ambil beberapa angle kita bahagi dua, dia akan nampak seimbang. Okey, perfect balance lah kalau macam ni kalau kita tengok kalau kita tarik kat sini, kita tarik tengah ni contohnya saya uh, kita ambil lah satu line kat sini. Kita letak kat sini Bila kita tarik ni Kalau kita tengok dalam cermin tu Dia akan sama sahaja Letak je cermin kat mana-mana Dia akan jadi sama So itu antara contoh lah Okay Design Ataupun design principle Yang kita adapt ah, Berdasarkan balance Ataupun seimbang ah, Ini pun sama Okay Ini pun sama Okay Dia ada balance Dan sebagainya kontras kita pergi seterusnya kontras lah Tadi balance saya rasa tak ada masalah Balance So kena tengok juga Bila kita nak design digital artwork ni Balance Adakah sesuai Tidaklah maksudnya kita menggunakan Kesemua prinsip yang ada Untuk kita uh, Buat uh, Digital artwork kita Kita tengok kesesuaian Apakah jenis uh, Objek ataupun content dia Apakah jenis uh, Message yang ingin disampaikan dan sebagainya Okay seterusnya kita pergi kontras lah uh. Contrast ni sebenarnya adalah designed to emphasize the different ah, between the art element. Okay, black and white ataupun yin and yang dan sebagainya. Dan contohnya kalau kita tengok the painting maybe the bright colors that contrast with with the uh, dull colors dan sebagainya. Ha, dan mungkin ada dua tone yang berbeza. Itu juga di di dikira sebagai salah satu uh, aspek yang kita nilai sebagai contrast. Uh, okay, so contrast juga penting untuk kita tahu kalau kita nak buat editing uh, kepada gambar. Dan saya yakin para pelajar dah biasa uh, yang biasa membuat editing kepada gambar, terutamanya menggunakan aplikasi uh, Instagram ataupun posting-posting uh, kan, kita boleh edit ya, uh, contrast kita. Sama juga dalam digital artwork, kita boleh edit contrast dan sebagainya. So ini satu yang bersifat uh, non organik lah ni ya. Eh. Uh, hasil karya uh, menggunakan elemen non organik tetapi design prinsipnya ada sedikit balance di sini dan juga kontras. Uh, Gabungan antara kontras dan juga balance. Okey. Saya di office hari ni, hari ni kita ada uh, aktiviti sedikit. Jadi um, kita santai saja. Okey, seterusnya emphasize ah, eh. emphasize juga penting. Apa itu emphasize? Sebenarnya emphasize is the method ah eh, used to draw attention to the uh, art part of the design by making it a focal point or the main idea. Okey, so maksud dia macam ni lah bila kita nak emphasize sesuatu ni, bila orang tengok je digital awak kita, benda tu lah mata mata uh, Orang yang melihat kepada artwork kita tu tertumpu kepada objek tersebut. So, objek tu lah yang perlu di-emphasize kan. Ha, itu maksud dia. Okay. Dan uh, biasanya kita uh, kita nak highlight lah sesuatu mungkin kalau kita buat... Uh, ...menggunakan typography ataupun word dan guna numbers. Kita nak highlight that numbers. Kita akan uh, guna konsep, uh, principle design, uh, emphasize. Ha, so, so sama juga Mungkin nak buat shading Nak buat shadow Nak buat uh, outline dan sebagainya Itu pun sama Sama juga kalau kata objek Kadang-kadang kita boleh bermain dengan colors eh? Sekiranya kita ingin men-emphasizekan men Untuk kita highlight Ataupun emphasizekan objek tersebut Contohnya Saya rasa para pelajar biasa guna uh, Mungkin uh, bokeh dan sebagainya tu Kadang-kadang objek tersebut sahaja yang color Tetapi surrounding background tersebut Uh, mungkin black and white saja ataupun mungkin uh, pudar saja ataupun dia panggil blur macam tu. Ah itu pun uh, design kita panggil emphasize lah, emphasize design. Jadi dia nampak objek tersebut. Okey, ah uh, ini contoh je. Contoh kita boleh aplikasi juga kontra dan juga balance untuk kita emphasize sesuatu objek. Okey. Ah uh, ini pun sama. Okey, contoh Contrast achieved to emphasize setting point Kat mana? Kat mana? Mata saya yang pertama pergi ke mana? Bila kita lihat sesuatu karya Mata saya Akan tertumpu kepada Objek mana? Kepada section mana dalam Canvas tersebut Ataupun dalam uh, Dia panggil Digital artwork yang dipaparkan Okay Bila saya tengok dia ke mana? Pergi ha, So itu maksudnya kita emphasize Contohlah Kalau kita design satu uh, Mungkin crater uh, tertentu kan Ha, kita tak nak Nampak kereta tu tidak diemphasiskan dalam digital awal tersebut Banyaklah distraction lain lah kita buat dalam bandar Sebenarnya kereta kecil je Jadi sebenarnya dia dah lari dari tujuan asal Karya itu dihasilkan Sebenarnya kita nak highlight kereta Kenapalah kereta tu kecil Kenapalah kereta tu tak Dia panggil outstanding ha, That's why kalau dalam kehidupan kita kan Orang pakai color-color terang dan sebagainya Itu pun salah satu aspek emphasize dalam kehidupan seharian Ah ha, ini pun sama. Ke mana mata kita yang pertama pergi? Ah ha, untuk gambar ni lah. untuk gambar ni. Kepada topi dan juga kepada uh, handbag dia. Betul tak? Oh boleh saya dapat feedback sedikit bila tengok je gambar ni ke mana? Uh, pandangan pertama tu ke mana? handbag. Handbag, handbag kan? Handbag, yeah. So benda yeah. ni lah yang dia highlight kan. Sebenarnya kajian telah dibuat ni, letak gambar macam-macam sebagainya. Ke mana? dia buat kajian sebagainya Ni pun salah satu uh, area untuk buat penyelidikan yang menarik Okay, emphasize lah, ha? ini emphasize Okay, texture shape, ha, betul lah tadi ha? ha so tak perlu nak dihurai, eh, ni apa ni? Apa nak diemphasize kan? Mesti yang yang angkat tangan tu kan, yang baju warna cerah dan sebagainya Itu perkara yang pertama yang kita lihat bila kita lihat kepada gambar ni Okay Ini apa yang pertama dilihat? Orang mati ke orang hidup? Ataupun uh, apa tu? Ahli sihir ke apa tu? Padri, ya. Orang mati. Orang mati kan? So, so maksudnya kita kena kita kena tahu apa yang sebenarnya yang ingin kita emphasiskan dalam karya artwork kita. Okay, yang seterusnya adalah movement. Okay, movement ni. Eh. Bila kita lihat tu dia nampak seolah-olah bergerak lah Contohnya movement of the path viewer eye takes through the artwork Okay uh, Normally uh, to the focal area lah huh? Such uh, movement can be created along the line, edge, shape dan juga colors lah, within the artwork uh, So bi biasanya benda yang berulang dia nampak ada flow dan sebagainya Itu dia dapat lihat sebagai movement Biasanya kalau orang aplikasi dalam komik dan sebagainya lah Dia nampak benda tu movement Okay, so kalau dalam artwork ataupun digital artwork, mungkin kita boleh ambil contoh nanti. So yang ni uh, contoh movement kita tengok sama ada uh, secara repetition, tadi lah, okay? Sama ada kita nampak rhythm dia, okay? Biasanya dah nampak dalam uh, kita kita tengok tu kita nampak kita nampak benda tu diterjemahkan dalam bentuk visual, architecture, okay? Dan juga something yang melibatkan repetitive eh, pattern that can be used to lead the eyes in the landscape of your artwork. Maksudnya dalam dalam kita kata mungkin lebih daripada 70% dalam artwork tersebut kita nampak uh, movement. Uh, jadi benda itulah yang ingin di highlightkan. So sebenarnya dia merupakan gabungan beberapa design principle uh, dalam menghasilkan sesuatu artwork uh, terutamanya uh, digital artwork lah. Dia bukan guna satu design principle saja. Ah ha, ni contohnya. Contoh ni kita tengok ada Design prinsipal yang melibatkan movement Sebab bila kita tengok ni kita nampak Orang-orang tu sedang berjalan untuk menaiki tangga Okay Dan sebagai walaupun gambar tu tidak bergerak Tetapi kita dapat trigger dalam minda kita bila kita lihat tu Okay dia sedang bergerak ha? Maksudnya ke arah ke, ke arah satu tempat Dan kita boleh menggunakan colors juga untuk tengok direction kalau benda tu terang maksudnya dia mungkin di hadapan cahayanya lebih tetapi kalau perspektif dia jauh mungkin cahaya tak sampai ataupun kurang dia lebih gelap dan sebagainya. So gabungan antara emphasize movement dan juga colors ni bermain, memainkan peranan dalam menunjukkan ataupun untuk menterjemahkan movement sesuatu digital artwork tersebut. Ah ha, ini yang famous lah, famous. Dia nampak movement, betul tak? Ini antara karya artis yang famous ya. Eh? Okey. Namanya Starry Night ya. Eh? Okey, artis dia Vincent uh, Van Gogh ya. Eh? Uh, so dia nampak movement of the sky. Uh, so bila kita dah tahu uh, prinsip-prinsip ni, kita boleh uh, express apakah maksud kepada artwork tersebut. Sama juga sebelum kita buat kita express dalam diri kita dan kita terjemahkan dalam artwork tersebut. Ha, pattern samalah macam saya cakap tadi dia lebih kepada uh, repetition of the element of artwork Sama ada line, colours dan sebagainya Dia membentuk satu corak tertentu lah pattern ni corak ha? Terutamanya biasanya corak ni dia lebih kepada dekoratif saja Atau benda yang kosmetik ha? Tetapi ada dalam beberapa keadaan tertentu uh, Pattern punya design ni dia uh, ada nilai uh, estetik dan juga artistiknya Nah ha, ini contoh macam corak-corak uh, batik ke ataupun corak-corak uh, wallpaper. Kadang-kadang ha, kenapa kita nak buat satu design yang berbentuk uh, pattern supaya senang digunakan. Bila kita nak matchkan beberapa wallpaper tersebut, dia tak nampak ada gap. Dia nampak smooth dia dan cantik. Okay rhythm pun sama, dia nampak ah ha, bila kita contohnya kita nampak je visual tersebut, kita terdengar-dengar Okay bunyi rhythm tersebut ah. Ha. Bermain di fikiran. So, sebenarnya susah. Ha? Kalau kita tengok macam mana orang paparkan poster, orang paparkan uh, advertisement dan sebagainya, dia pakai uh, prinsip-prinsip dalam design ni. Okay, uh, rhythm. Sama, ni contoh juga. Kita boleh nampak. Ha? Repetition. Similar element dan juga repetition on variation. Mungkin benda tu shape tu sama tetapi size dia berbeza. Okay, saiz dia berbeza Okay, dan uh, Unity biasanya dia adalah uh, tema lah ha? Dalam design tersebut dia ada tema-tema tertentu Contohnya tema dalam mungkin permainan tradisional Mungkin ada banyak dan sebagainya Tema dalam uh, orkestra pertunjukan Okay, ada beberapa uh, percussion ataupun alat muzik yang berbeza Tetapi design dia sama Okay, mungkin baju ataupun Uh, konsep sesuatu artwork itu sama tetapi uh, instrumen tu berbeza supaya dia nampak kesatuan ataupun unity tersebut ha, ini contoh ha, design dia nampak unity ok ni pun sama semua fashion-fashion baju blouse dan sebagainya tetapi corak je berbeza ok baju tu sama dia nampak kesatuan apa yang menjadi persamaan dalam sesuatu digital artwork tersebut walaupun objek dia berbeza dan saiz dia berbeza contohlah raya-raya baru ni kan siapa kalau yang visual artist boleh lukis lah, ha, gambar raya dekat rumah sebagainya semua pakai baju raya baju uh, Melayu ataupun baju kurung so unity ni adalah raya dan juga pakaian hari raya ha, itu unity dia mungkin orang baju kanak-kanak baju uh, dewasa mungkin warna berbeza sebagainya so dia nampak ke kesatuan tersebut Ha, similar dress and style Tetapi Size dia berbeza Okay Unity Tak apa saya tak perlu baca kat sini uh, compos uh, Compositional of unity Dia mungkin A B atau C So kalau macam ni Unity dia apa Adalah shape Okay Semua uh, no, Semua square macam ni Cuma size berbeza Yang B adalah Unity dia adalah apa Okay. Dia balance kat situ unity dia. Sini ada tiga, sini ada dua dan ini adalah uh, oval. Oval eh? oval punya shape. Ini adalah square. Dan ni pun sama juga. Can be A, can be B, can be C. Okay. Dan uh, ni pun sama. Ada popular juga ni. Buat ombak ni. Okay, composition unity can create uh, unity by organizing all visual aspect of work. Itu satu. Satu lagi, kita boleh tengok absolute colors. Dan juga, uh, prinsip yang digunakan. Mungkin prinsip yang sama dalam artwork tersebut. Itu pun sebahagian daripada unity. Dia menggunakan prinsip yang sama. Okay? Too much variety pun nampak pelik juga. Tapi, bergantung kepada apakah mesej dan juga apakah perkara yang ingin diterjemahkan dalam bentuk visual tersebut. Ha, macam ni, kita tengok ombak sebenarnya dia ada beberapa perbezaan dekat situ. So, yang ni kita akan bincang lanjut dalam ni lah. Kalau dalam kelas saya, saya akan bincang dalam kelas tutorial. Tetapi kelas lecture, saya mungkin tak ada masa. Okay. Dan nah, ini pun sama. Dia nampak, mungkin boleh fikir-fikirkan. Apakah uh, design principle yang digunakan pakai dalam gambar ni. Okay, dalam gambar ni. Ah, ha, tengok, ada shape. Ah, ha, kata tengok, nampak shape dan sebagainya. Nampak line, nampak perspektif. Okay, mungkin boleh boleh tengok. Gabungan beberapa prinsip dalam uh, visual ni. Ini pun sama. Ini pun sama. Boleh fikirkan nanti. Slide ada. Boleh fikirkan. So, nanti saya akan tanyalah. Mungkin pop quiz nanti dalam kelas yang seterusnya. Apakah uh, prinsip design. Uh, dan mungkin boleh, boleh memberi sedikit ekspresi terhadap design-design uh, yang di, di dibangunkan. Okay. Conceptual unity pun ada juga. Uh, conceptual unity. Unik konsep dia yang bersatu. Mungkin dia punya artwork berbeza tapi konsep dia bersatu. Okey, contohnya macam ni. Okey. Ha, kita tengok. Mungkin boleh fikirkan. Nanti saya nak feedback minggu hadapan. Okey. Guest uh, Unity. Okey, sebenarnya bahasa Jerman ni. Okey, sebenarnya eh, uh, tak nampak. Eh, tak nampak. Saya tak share ke? Nampak gelap je eh? Oh, gelap je. Oh, dia slow kot sikit. saya dah share ni Okey tak apa yang ni sebenarnya untuk para pelajar uh, bincang balik nanti dekat slide ada ah. boleh boleh rujuk di slide ya ah, dalam dalam link yang saya dah bagi sebelum ni Okey kalau tak ada saya akan post lagi sekali Okey untuk uh, fundamental of design principle Okey satu lagi variety ya ah. variety nampak tak nampak Ah, nampak mungkin line slow tadi. Okay, yang yang terakhir adalah variety ya. Eh. So variety ni sebenarnya dia juga prinsip, uh, prinsip design yang menarik ya. Eh. Sebab dalam dalam ke, beberapa keadaan kita boleh mengadaptasikan eh, design principle yang berbentuk variety ni Okay, untuk kita appreciate a eh, different idea ataupun different element dalam satu composition. Okay, itu satu. Dan variety of the collection of the idea ni kadang-kadang kita uh, berguna untuk kita menggabungkan beberapa konsep yang berbeza dalam satu composition. Okay, contohlah kalau kata kita ambil satu artwork, uh, mungkin artwork ataupun gambar lah uh, yang uh, kita ambil dalam, uh, mungkin dalam stadium. Uh, cuba bayangkan. Mungkin ada berbeza konsep dia. Pakaian berbeza dan sebagainya. Mungkin dalam satu... Uh, persembahan, so yang tu boleh tengok, ha? sebab dia keperbagaian tu, sometimes dia memberi satu keunikan kepada artwork yang ingin Ditulis atau dibangunkan. Okay, variety uh, can be, um, orang kata, mungkin ada sesetengah keadaan tak sesuai, tetapi para pelajar perlu nilai lah, ha? yang mana yang sesuai uh, menggunakan design yang berbentuk mana. Okay, sebab kita ada beberapa jenis uh, design principle yang boleh dijadikan panduan dalam membangunkan digital artwork masing-masing. Ha, okay. Sometimes biasanya dalam membangunkan, kita, biasanya sekiranya kita menggunakan ha, uh, variety ni, kita biasanya me menghasilkan satu uh, karya digital kita tu yang imaginatif. Ha, imaginatif. Okay, sebab dia keperbagaian kadang-kadang tu tidak wujud di dunia nyata tetapi dalam minda kreatif kita, kita boleh hasilkan dengan Uh, identity mereka sesendiri. Okay So Sama juga Using variety of uni Unify Bukan unify tu Tapi The unity dia Okay Dia can create harmonies juga Tetapi Kena hati-hatilah Sometimes variety yang tak masuk ni Ataupun dia nampak Tak balance dan Nampak Pelik lah Okay Walaupun variety ni Tetapi ada pattern Kita boleh gabungkan ha? Beberapa konsep Ataupun Principle design ni dalam satu composition pun boleh. So, bergantung kepada kreativiti masing-masing. Ha, proposition pun sama. Ha, ini bentuk dari sudut dia punya uh, layout lah. Proposition uh, dalam satu canvas lah. Dalam satu tu kita tengok apakah dia punya portion-portion uh, tertentu lah. Mungkin itu pun salah satu keunikan dalam mereka bentuk sesuatu digital work. Ha, sama ini pun contoh uh, proposition. Uh, mungkin di kita nak buat yang ni kan uh, proposition mungkin dia tak realistik tetapi nilai seni tu ada di situ okey ini pun sama ini pun sama uh, dia panggil rule of apa ni saya rasa semua dah tahu ni okey dia ada satu design dia dia ada kalau uh, proposition uh, apa kalau kita tengok dia ada satu uh, teknik yang kita guna pakai mungkin boleh belajar dalam kelas-kelas yang akan datang Okey, conclusionnya adalah kita ada pelbagai jenis uh, design principle. Okey, so yang paling penting kita perlu bijak memilih eh, prinsip yang sesuai dalam menterjemahkan eh, ilustrasi kita ataupun karya uh, kreatif kita. Jadi, uh, Prinsip design ni menjadi panduan, lah, panduan dalam membangunkan satu digital artwork yang uh, uh, menarik dan juga yang berkesan. Dan ini antara rumusan dia lah Nanti boleh rujuk balik Slide-slide dan sebagainya Dan saya rasa itu saja untuk minggu ini Saya akhiri uh, kelas kita pada minggu, minggu ini uh, Dengan conclusion ni lah So wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Dan selamat berjaya Nanti saya akan share uh, kehadiran Sekejap lagi Terima kasih Sambil-sambil tu ada soalan? Okay, tak ada. Ha? So tak ada boleh boleh scan sekarang kehadiran. Kalau tak ada kita habis sini jumpa minggu hadapan. So minggu hadapan uh, mungkin kita akan sambung sedikit lagi. Okey untuk lecture-lecture yang seterusnya. Okey. So minggu ni kita extra sikit sebab uh, ada beberapa kuliah yang perlu dihabiskan. So kalau dah scan uh, boleh berakhir di sini. Terima kasih. Assalamualaikum. Hmm. Saya kira code boleh hantar dalam grup yeah. ke? Kenapa? Screen masih tak nampak. Tak nampak ah? Kenapa? Ha, ada tak. yang nampak? Ada yang tak nampak? Kenapa tak? Ah, mungkin line. nampak. Ah, uh, mungkin line problem. Nanti saya akan uh, nanti private message saya saya akan bagi atau saya tak nantilah. Okey? Okey, sir. Okey, terima kasih. So kalau ya, tak ada apa saya. kita boleh berakhir di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat hari raya. Maaf saya batin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum. Thank you sir. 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 Thank you Thank you